Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita sambung perbincangan bab 15 dengan tajuk 15.2 iaitu gametogenesis manusia. Standard pembelajaran dalam tajuk 15.2 ialah yang pertama mewajarkan keperluan gametogenesis, yang kedua memerihalkan pembentukan gamet iaitu proses spermatogenesis dan oogenesis yang ketiga mengenal pasti struktur sperma dan folikel graf dan yang keempat membanding dan membezakan proses spermatogenesis dengan oogenesis oke okay, kita akan bincangkan uh, standard pembelajaran yang pertama iaitu keperluan gametogenesis. Okey gametogenesis adalah proses yang berlaku di dalam gonad iaitu organ pembiakan sama ada di dalam testis dan juga di dalam ovari untuk membentuk sel-sel pembiakan iaitu sel gamet, sperma dan ovum. Bagi setiap gamet, okey Bilangan kromosom yang uh, terdapat dalam gamet tersebut adalah separuh daripada ibu bapanya maka gamet membawa bilangan kromosom yang haploid. Dan apabila persenyawaan berlaku di antara gamet nukleus sperma yang bercantum dengan nukleus ovum di dalam tiub falopio akan membentuk zygote yang membawa bilangan kromosom yang diploid iaitu bilangan yang sama dengan sel ibu dan bapanya gametogenesis adalah proses yang penting dalam kemandirian spesies manusia kerana ia memastikan bilangan kromosom diploid dikekalkan dari satu generasi ke satu generasi. Okey kalau kita lihat bila uh, kromosom ataupun sperma dengan bilangannya haploid ber Senyawa dengan ovum juga dengan bilangan kromosomnya haploid, ia akan menghasilkan zygote yang membawa bilangan kromosom yang diploid. Okay, jadi bilangan diploid tadi kromosom diploid ini akan uh, dikekalkan, okay, dari satu generasi ke satu generasi. Okay, dan proses gametogenesis juga menghasilkan variasi di dalam kalangan spesies yang sama kerana penghasilan gametujinisis melibatkan proses meiosis dan dalam proses meiosis terdapatnya proses pindah silang yang menghasilkan gamet dengan pelbagai jenis kombinasi gen. Okey dan uh, variasi tadi dapat menjamin peluang yang lebih tinggi untuk hidup dalam persekitaran yang sentiasa berubah-ubah. Okey, itulah keperluan gametogenesis. Okey, kita lihat uji minda yang pertama, muka surat 274, lengkapkan rajah di bawah dan nyatakan bilangan kromosomnya. Okey, bapa yang membawa kromosom diploid. Okey, bagi manusia bilangan kromosom adalah 46. Begitu juga dengan ibu juga membawa bilangan kromosom yang sama 46. Dan apabila ia melakukan meiosis, ibu dan bapa tadi menghasilkan gamet dengan bilangan kromosom yang haploid ke okay, bapa menghasilkan sperma dengan bilangan kromosom 23 dan ibu juga menghasilkan ovum juga dengan bilangan kromosom yang separuh iaitu 23. Dan apabila proses persenyawaan berlaku antara sperma dan ovum, maka zigot yang dihasilkan mendapat uh, dua set kromosom 23 dan 23, maka zygote tadi membawa kromosom yang diploid dengan bilangan kromosom 46. Okey, so ini menunjukkan apabila individu tadi melakukan spermatogenesis dan oogenesis, okey dia akan mengekalkan bilangan kromosom diploid dari satu generasi ke satu generasi. Okey kita lihat uh, standard pembelajaran yang kedua iaitu proses spermatogenesis ataupun pembentukan sperma. Okey kita recap uh, organ yang uh, terlibat dalam spermatogenesis iaitu testis Okay, di dalam testis kita telah bincang terdapat lebih kurang 1000 tubul seminiferous okey yang mana fungsinya uh, adalah untuk membentuk ataupun berlakunya proses spermatogenesis okey kemudian uh, tubul tubul seminiferous tadi akan uh, disambung okey dengan salur yang dipanggil vas deferens yang menyalurkan sperma ke epididymis. Okey jadi epididymis jadi kawasan uh, ni epididymis ini sperma akan menjadi matang. Okay. kemudian sperma yang matang di dalam epididymis akan disalurkan ke urethra okey melalui vas deferens so sperma yang matang ini akan dikeluarkan bersama-sama dengan rembesan dari vesikel semen dan juga dari kelenjar prostat Okay, kita lihat apa itu proses spermatogenesis iaitu proses pembentukan sperma yang berlaku di dalam tubul seminiferous testis Okay, spermatogenesis berlaku apabila lelaki mencapai akil balik dalam usia lebih kurang 14 tahun dan proses ini adalah di bawah ransangan beberapa hormon. Okay, antara hormon yang terlibat adalah hormon perangsang folikel FSH dan hormon pelutinan yang dirembeskan oleh kelenjar puteteri bagi okay, kedua-dua FSH dan LH dirembeskan oleh kelenjar pituitary dan proses ini juga dikawal oleh hormon testosteron yang dirembeskan oleh testis sendiri di dalam uh, tubul semi, seminiferous tersebut ada sel-sel sertoli yang akan membekalkan nutrien kepada spermatid okey ataupun sperma sehingga ia matang. Okey kemudian sperma akan diangkut dari tubuh seminiferous ke epididymis okey melalui vas efferens tadi dan kemudiannya akan disalur keluar melalui vas deferens. Okey inilah gambar rajah keratan rentas tubul seminiferous. Okey kalau kita lihat yang saya warnakan dengan warna biru itu adalah sel-sel Sertoli yang mana akan membekalkan nutrien kepada sel-sel uh, uh, sperma. Kalau kita lihat ada eko-eko ni, okey ini adalah sel-sel sperma yang melekat pada sel sertoli okey untuk mendapatkan nutrien sehingga sel-sel sperma menjadi matang okey kalau kita lihat inilah struktur sperma manusia yang telah matang yang telah membeza daripada spermatid yang mempunyai kepala bahagian tengah dan juga ekor Okey, kita lihat uji minda kedua. Okey, A soalan A terangkan mengapa skrotum berada di luar badan lelaki memberi kesan baik kepada proses spermatogenesis. Okey, kenapa skrotum berada di luar badan manusia? Okey, kenapa ya? Kerana spermatogenesis berlaku dalam testis yang terletak dalam skrotum. Jadi apabila ia berada di luar badan, suhunya lebih rendah dari suhu badan. Okey, maka suhu yang rendah tadi akan menjamin penghasilan sperma yang sihat. Okey, sebab uh, bila suhu terlalu tinggi atau suhu yang tinggi dia akan mem, uh, menjejaskan pembentukan sperma. Okey, soalan B, namakan dan terangkan bagaimana teknik pembedahan pada rajah di bawah memberi kesan kepada proses pembentukan sperma dan juga proses persenyawaan. So kat situ ada dua uh, kehendak soalan. Yang pertama, namakan teknik pembedahan tersebut. So teknik pembedahan tersebut adalah teknik vesstomi yang mana kalau kita lihat duktus sperma dipotong okey kemudian diikat okey diikat dan dipotong untuk menghalang uh, sperma dari dikeluarkan okey daripada testis okey so apa kesannya soalan kedua dia tanya berikan kesan kepada proses pembentukan sperma dan juga proses persenyawaan okey kesannya proses pembentukan sperma dalam testis berlaku Okey, pembentukan sperma berlaku tetapi apabila pemotongan duktus sperma iaitu vas deferens tadi okey, berlaku maka sperma dihalang okey kita akan menghalang sperma daripada disalur keluar dari testis maka persenyawaan tidak akan berlaku walaupun terdapat ovum dalam tiub fallopian okey jadi proses vasectomy Okey, yang mana kita uh, ikat dan potong duktus sperma tadi, kita halang sperma disalurkan sahaja walaupun individu tadi boleh menghasilkan sperma. Okey, so selesai dengan uji minda kedua. Okey, sekarang kita akan bincangkan pula uh, proses spermatogenesis yang berlaku di tubul seminiferous testis. Okey, terdapat uh, tiga fasa dalam proses spermatogenesis bermula dengan fasa pembahagian di mana sel germa primodium yang bersifat diploid. Okey, sel ini terdapat pada uh, tubul seminiferous ia akan mengalami proses mitosis berulang-ulang kali untuk menghasilkan banyak spermatogonium yang juga bersifat diploid okey so dia ulang-ulang mitosis dapatlah banyak spermatogonium kemudian dia masuk fasa yang kedua iaitu fasa perkembangan di mana Spermatogonium tadi akan berkembang menjadi spermatosit prima yang juga adalah diploid. Okay, so prosesnya adalah perkembangan sel. Okay, kemudian dia masuk ke fasa ketiga iaitu fasa kematangan di mana setiap spermatosit prima akan menjalani proses meiosis satu dahulu untuk menghasilkan spermatosit sekunder. Okey, so dia jadi spermatosit sekunder. Kalau kita lihat apabila dia melakukan meiosis satu, okey, dua sel anak yang terbentuk adalah haploid. Okey, jadi spermatosit sekunder dia adalah sel yang haploid. Okey, dalam fasa kematangan juga, okey, spermatosit sekunder kemudiannya akan membahagi secara meiosis 2 menghasilkan empat spermatid yang juga haploid. So kita tengok semua spermatid yang dihasilkan adalah haploid. Okey dan kemudian spermatid spermatid ini akan mengalami proses pembezaan untuk membentuk sperma yang haploid di mana sperma spermatid tadi berubah menjadi sperma yang mempunyai kepala bahagian tengah dan juga ekor okey jadi proses pembezaan jadi spermatid yang asal telah menjadi sperma dengan Eko. Okay, kita pergi uji minda tiga. Lengkapkan urutan pembentukan sperma seperti uh, dengan nama sel, bilangan kromosom dan proses yang terlibat. Okay. Bermula dengan sel jema primodium yang terdapat dalam tubul seminiferous, okay? Sel yang diploid mengalami proses mitosis yang okay, menghasilkan spermatogonium yang juga diploid kemudian spermatogonium mengalami perkembangan sel membentuk spermatosit prima juga masih lagi diploid okey kemudian spermatosit prima mengalami meiosis 1 maka terbentuklah dua spermatosit sekunder yang haploid diteruskan dengan proses meiosis dua membentuk spermatid ke okay, empat spermatid yang juga haploid dan diakhiri dengan proses pembezaan iaitu penghususan di mana spermatid tadi membeza menjadi sperma yang juga haploid yang mempunyai kepala bahagian tengah dan ekor. Okey, satu sperma mempunyai ataupun mengandungi 337, sorry, 37.5 megabyte maklumat DNA. Setiap ejaculation ataupun ejakulasi air mani mengandungi 300 hingga 500 juta sperma yang membawa maklumat berjumlah 1587 gigabyte dalam masa 3 saat. Okey, sedikit informasi tentang sperma. Okey, itulah proses pembentukan sperma ataupun kita panggil sebagai spermatosit pri. Okey, sekarang kita masuk pula uh, pembentukan ovum ataupun oogenesis. Okey. Oogenesis adalah proses pembentukan ovum yang berlaku di dalam ovari dan ia bermula dari peringkat fetus iaitu sebelum lahir dan berterusan sehingga mencapai akil balik. Maknanya setiap wanita itu proses oogenesisnya berlaku semasa dia masih lagi berada dalam peringkat fetus maknanya dia belum lahir lagi dah ada proses oogenesis okey so kita lihat dia ada punya keratan rentas ovari nanti okey menunjukkan lapisan sel germa primodium yang akan mengalami mitosis berulang kali untuk membentuk oogonium dan semasa perkembangan fetus sehingga fasa kanak-kanak ugonium tadi akan berkembang membentuk usid primer yang dikelilingi dengan folikel. Okey ini adalah keratan uh, ataupun proses oogenesis yang berlaku di dalam ovary. Okey peringkat perkembangan dan pembentukan ovum. Okey kita lihat yang pertama bermula dengan usit tadi, kita ada usit prima okay, yang dikelilingi di dalam uh, follicle folikel prima bermula daripada lapisan sel jema primodium. Okay, ni sel jema primodium, kita ada ni lapisan sel jema primodium sama macam pada uh, testis tadi ada sel induk dia namanya pun masih sama sel jema primodium Okey, kemudian terbentuknya usik prima. Okey, kemudian usik prima itu dilapisi ataupun dilindungi oleh folikel prima. Okey, kemudian akan berlakunya perkembangan folikel menjadi folikel sekunder. Okey, dan akhirnya membentuk folikel graf. Di dalam folikel graf terdapatnya usik uh, sekunder. Okay, dan ada bendali di dalam folikel graf tadi. So, apabila folikel uh, tadi matang, okay, berlakunya ovulasi, okay, maka usik sekunder dilepaskan ke dalam tiup uh, filofio dan uh, follicle folikel tertinggal membentuk corpus luteum. Dan kemudian corpus luteum merosot. dalam uh, proses pembentukan, perkembangan dan pembentukan ovum ini ada hormon-hormon uh, yang akan terlibat, okay? Dan kalau lihat ada estrogen dan progesteron yang dirembiskan dari ovari. Okay, kita lihat rajah skema proses oogenesis. Okey terdapat uh, tiga peringkat okey peringkat yang pertama sebelum kelahiran maknanya individu wanita tadi bermula dari peringkat fetus lagi proses oogenesisnya Okey bermula dengan sel yang sama okey macam uh, testis pada sel ovari terdapatnya sel germa primodium yang diploid juga mengalami proses mitosis berulang-ulang kali untuk menghasilkan oogonium yang diploid dengan bilangan yang banyak. Okey, so dia akan menghasilkan banyak oogonium yang diploid semasa perkembangan fetus sehingga fasa kanak-kanak oogonium -kanak, akan mengalami uh, proses yang kedua iaitu berkembang membentuk usid prima. Okey, bila dia lahir dari peringkat bayi hingga kanak-kanak berlakunya proses perkembangan di mana ugonium menjadi usid prima yang masih lagi bersifat diploid. Okey, dan uh, usid prima tadi dikelilingi oleh lapisan sel folikel yang kita panggil folikel prima mencukir okay, folikel prima melindungi usid prima dan membekalkan nutrien bagi perkembangan usid. Okay, folikel ini juga merembiskan hormon seks sekunder perempuan iaitu estrogen. Manakala perkembangan folikel okay, dirangsang oleh hormon perangsang folikel. Kata kita lihat tadi gambar rajah keratan rentas a uh, ovari tadi. Okey, rajah yang sebelum ini kita lihat a uh, uh, usi uh, prima yang dilapisi oleh folikel prima tadi kita akan nampak dia berkembang. Okey, kemudian uh, folikel prima menjadi folikel sekunder dan akhirnya menjadi folikel graf. So proses perkembangan folikel dari folikel prima menjadi folikel sekunder menjadi folikel graf itu semuanya dirangsang oleh hormon FSH. Okey. So itulah peranan FSH ataupun hormon perangsang folikel. Okey. Kemudian usit prima akan mengalami meiosis satu tapi berhenti pada profasa satu sahaja sepanjang perkembangan fetus. So maknanya sekarang usit prima mengalami proses meiosis sehingga profasa satu sahaja. So setelah lahir, seorang bayi perempuan, okay, seorang bayi perempuan mempunyai berjuta-juta usit prima di dalam ovarinya. Okey dan bilangan ini jumlah usik prima ini semakin berkurang apabila uh, mencapai usia akil balik. Okey dan apabila anak perempuan tadi mencapai akil balik, okey kita masuk fasa akhir balik. Okey usi prima yang berhenti setakat profasa tadi akan membentuk Usid sekunder, maknanya dia akan meneruskan meiosis 1. Tadi dia berhenti dekat profasa 1, masuk je akhir balik, dia akan mulakan meiosis, uh, habiskan meiosis 1, maka dia akan membentuk usid sekunder. Okay. Kalau kita lihat kat sini, usid prima melakukan meiosis 1 dengan lengkapnya membentuk usid sekunder yang haploid dan pada masa yang sama ia juga menghasilkan jasad kutub pertama. Okay, so jasad kutub pertama juga haploid. Okey dan usit sekunder ini dikelilingi oleh folikel sekunder. Okey macam yang kita lihat dalam rajah sebelum tadi. Okey kemudian usit sekunder akan mengalami meiosis 2 sehingga metafasa 2. Okay, dan folikel sekunder akan berkembang menjadi folikel graf. Okey, jadi apabila uh, folikel prima menjadi folikel sekunder dan menjadi folikel graf, maka dalam folikel graf tu ada usit sekunder yang baru mengalami metafasa 2. Okey, dia berhenti setakat metafasa 2 sahaja dan proses ini diulang-ulang setiap 28 hari folikel graf akan timbul di dinding ovari di bawah ransangan hormon lh okay, daripada kelenjar puteri folikel graf akan meletus dan membebaskan usik sekunder okay, pada uh, usik sekunder yang mengalami meiosis sehingga metafasa dua tadi Okey untuk uh, masuk ke dalam tiub fallopio. Jadi uh, folikel graf meletus, oosit sekunder setakat metafasa 2 dilepaskan ke dalam tiub fallopio melalui proses ovulasi. Okey, jadi ovulasi berlaku. Okey, dia belum matang lagi ovum tadi belum matang masuklah dalam tiub fallopio. Sekiranya sperma dapat menembusi usik sekunder maknanya jika persenyawaan berlaku maka usik sekunder akan melengkapkan meiosis dua dan membentuk ovum barulah dia jadi ovum yang juga haploid okey nah nampak ni sifat dia haploid Okey, dan selain daripada ovum yang dihasilkan, ia juga menghasilkan uh, jasad kutub okey ya ini membahagi menjadi jasad kutub kedua okey ini juga menghasilkan jasad kutub lagi yang ini menghasilkan jasad kutub maka selepas proses meiosis 2 akan terbentuknya tiga jasad kutub dan satu ovum Okey, So, itu jika persenyawaan berlaku. So, semasa persenyawaan, nukleus ovum dan nukleus sperma akan bergabung bercantum menghasilkan zygote diploid manakala semua jasad kutub akan merosot dan disingkirkan dari ovari itu jika uh, berlakunya proses persenyawaan selepas proses ovulasi. Okey, tapi sekiranya tidak berlaku proses persenyawaan. Okay, jika tidak berlaku persenyawaan oleh sperma, maka usid sekunder tadi akan terurai dan disingkir bersama dengan darah haid. Okay, so kita keluarkan dan kita singkirkan semasa haid. Okay, selepas ovulasi, apa yang berlaku? Okay, uh, Folikel graaf akan membentuk corpus luteum yang berfungsi merembeskan hormon estrogen dan progesteron yang akan membantu dalam pen uh, penebalan dinding uh, endometrium bagi penempelan uh, embrio. Dan jika tidak berlaku persenyawaan, corpus luteum akan merosot macam dalam rajah tadi dan juga disingkirkan bersama-sama dengan haid. Okey, jadi itulah raja skema yang menunjukkan proses oogenesis ataupun pembentukan uh, ovum. Okey, kita pergi pada standard pembelajaran yang ketiga iaitu struktur sperma dan juga follicle graft. Okey, struktur sperma adalah gamet jantan merupakan sel yang paling kecil dalam manusia dengan saiz lebih kurang 50, okay, 50 hingga 60 mikrometer panjang dan 5 mikrometer lebar. Okay, so dia adalah uh, yang paling kecil. Okay. Dan sperma terbihik, terbahagi kepada tiga bahagian. Yang pertama dia ada bahagian kepala ni. Okay. Dan bahagian kepala mempunyai nukleus yang besar dan juga mempunyai akrosom. Akrosom adalah bahagian yang mengandungi sejenis lysosom yang mengandungi enzim hidrolitik yang dapat mencernakan lapisan pelindung yang menyelaputi ovum. Maka apabila enzim ini mencernakan lapisan tersebut, maka sperma dapat menembusi ovum dan mensenyawakan ovum tersebut. Okey, itu bahagian kepala. So dia ada akrosom. Okey, dia ada akrosom dan ia juga mempunyai nukleus. Akrosom dan nukleus. Okey, kemudian di bahagian tengah mengandungi banyak mitokondria untuk menjana tenaga bagi ekor supaya Uh, sperma tadi dapat berenang ke arah ovum melalui tiub fallopian bagi proses persenyawaan dan bahagian yang terakhir pada sperma adalah ekor. Jadi ekor ini digunakan untuk berenang ke arah ovum bagi usit sekunder pula ia dikelilingi oleh uh, satu lapisan uh, selaput glikoprotein bergel dan juga sel-sel folikel. So kita ada sel-sel folikel ini kita punya usit sekunder. Kalau kita lihat dia dilapisi dengan a um, dia mempunyai um, glikoprotein okey bergel dan dia juga ada sel sel ha kat luar ni semua sel-sel ini adalah sel-sel folikel okey jadi selaput glikoprotein yang bergel dengan sel folikel ini membolehkan sperma melekat kuat pada ovum jadi oosit sekunder dan sel-sel folikel tadi membentuk folikel graf so ini oosit sekunder ni Okey, dengan sel-sel folikel yang ada, maka dia dipanggil sebagai folikel graf. Okey, so itulah struktur sperma dan juga folikel graf. Okey, struktur uh, gamet betina ataupun kita panggil usik sekunder merupakan sel manusia yang terbesar iaitu dengan saiz 130 hingga tiga, uh, 200 mikrometer dan di dalam setiap usit sekunder a saiznya adalah lebih kurang 30 kali ganda saiz sperma. Okey, jadi kalau nak bandingkan sperma dengan usit sekunder itulah saiznya. Okey. So kita pergi pada a standard pembelajaran yang keempat iaitu perbandingan di antara spermatot gonium eh sorry spermatogenesis dengan oogenesis okey so kita ada uji minda keempat Okey, uji minda keempat soalannya, raja menunjukkan raja skema spermatogenesis dan oogenesis pada manusia. Terangkan persamaan dan perbezaan antara spermatogenesis dan oogenesis. So, raja skema yang diberi, tak ada spermatogenesis dan oogenesis. Kata kita lihat sel sel asas dia, sel uh, germa primodium, yang ni pun sama juga sel germa primodium okey mengalami mitosis sama uh, menghasilkan spermatogonium. Okey oogenesis oogenesis menghasilkan oogonium melakukan pertumbuhan okey peringkat pertumbuhan kemudian mengalami meiosis 1 dan meiosis 2 menghasilkan gamet yang haploid. Okey kita lihat persamaan bagi proses tersebut. Okey, untuk persamaan kedua-dua proses berlaku di dalam organ pembiakan di mana sel-sel Okay, kedua-dua proses di mana sel-sel jema -sel primordium terdapat di organ pembiakan. Kata kita lihat tadi, kedua-dua testis dan ovari ada sel jema primordium. Sel-sel jema primordium adalah sel yang diploid, maka apabila dia mengalami gametogenesis menghasilkan gamet yang haploid. Okey, yang ketiga persamaannya ialah sel-sel jema -sel primordia mengalami mitosis berulang-ulang kali untuk menghasilkan banyak spermatogonium dan oogonium. Persamaan yang keempat, kedua-dua proses mengalami proses pertumbuhan bagi persediaan untuk mitosis. Okey? pertumbuhan untuk proses suri so ini untuk proses meiosis. Okey, meiosis ya. Persediaan untuk meiosis dia berkembang untuk proses meiosis. Okey, dan yang terakhir, kedua-dua proses ini menjalani meiosis untuk menghasilkan empat sel anak yang haploid. Okey so lima persamaan antara oogenesis dan spermatogenesis. Kita lihat pula perbezaan okey perbezaan spermatogenesis dan oogenesis spermatogenesis berlaku dalam testis manakala oogenesis berlaku dalam ovari. Okay. testis adalah organ pembiakan lelaki manakala ovari adalah organ pembiakan wanita. Okey, berlaku dalam organ pembiakannya bukan berlaku dalam sel gamet. Yang kedua, perbezaannya untuk spermatogenesis, sel germa primordium menghasilkan spermatogonium manakala sel germa primordium oogenesis menghasilkan oogonium okey walaupun dia mengalami proses yang sama iaitu mitosis yang ketiga spermatogonium yang diploid menghasilkan empat sperma yang haploid setelah selesai meiosis dan keempat-empat sperma tadi adalah aktif berbanding dengan oogenesis Ugonium yang diploid menghasilkan satu usit sekunder yang haploid dan tiga jasad kutub yang haploid selesai uh, proses meiosis. Di mana tiga jasad kutub tadi akan merosot dan hanya satu usit sekunder sahaja yang akan disenyawakan. Okey, yang keempat perbezaannya saiz sperma adalah kecil, saiz usik sekunder adalah besar. Sperma mempunyai kepala bahagian tengah dan ekor manakala uh, usik sekunder tiada ekor dan berbentuk sfera. Okey. Sperma akan uh, berenang menggunakan ekornya manakala oosid sekunder akan bergerak dibantu oleh silia tiub velofiu. So dia tak ada ekor jadi dia tak boleh bergerak. Okey, yang kelima selepas meiosis 1, dua spermatosit sekunder terbentuk, manakala dalam oogenesis selepas meiosis 1 hanya satu oosit sekunder terbentuk dan satu jasad kutub terbentuk spermatogenesis proses meiosisnya adalah lengkap okey manakala dalam oogenesis meiosis 2 hanya lengkap apabila sperma berjaya mensenyawakan oosit sekunder jadi jika proses persenyawaan tak berlaku okey oosit uh, sekunder tidak akan disenyawakan meiosis 2 tidak lengkap Perbezaan yang berikutnya ialah nombor 6 okey uh, proses pematu genesis proses meiosisnya uh, okey nombor 6 selesai nombor 7 spermatid menjalani proses pembezaan okey membentuk sperma manakala usik sekunder tidak mengalami pembezaan so dia kekal sebagai usik sekunder proses spermatogenesis berlaku uh, pada proses yang panjang okay, melibatkan proses hidup yang panjang manakala oogenesis akan berhenti apabila putus haid okay, bila uh, wanita tadi menopause proses spermatogenesis bermula apabila lelaki mencapai akhir baligh manakala oogenesis berlaku semasa peringkat fetus lagi so wanita itu masih dalam peringkat fetus lagi dalam uterus ibu dia dia telah mengalami oogenesis dan yang terakhir penghasilan sperma berlaku sepanjang hayat manakala pembentukan ovum berlaku setiap kitaran height, okay normally pada tempoh 28 hari okay, so itulah uh, empat standard pembelajaran yang uh, perlu dicapai ataupun uh, perlu dibincangkan dalam tajuk 15.2 oleh itu sekian terima kasih assalamualaikum